Hey, what's up guys, this is Averroes here and welcome back to my channel. In this video, kita akan bincangkan tentang prosedur kes Mahkamah Jenayah. Many of you, kebanyakan orang kat luar sana, korang yang tengok ni mungkin nak jadi seorang peguam in the future. Jadi dalam video ni, kita akan terangkan apakah prosedur dia dari A hingga ke Z, bagaimana kes jenayah kena handle dalam mahkamah. Jadi sebelum saya bermula, ada satu benda yang kita patut tahu. Ada this one legal maxim, and the legal maxim is that we need to prove someone who is innocent until proven guilty. Maksudnya, apabila seseorang itu didakwa di dalam mahkamah, dia adalah seorang yang tidak bersalah sehingga kan dibuktikan bersalah di dalam mahkamah. Jadi kalau kita tengok berita ataupun mana-mana social media, contohnya kalau orang tu didakwa kerana mencuri ke, merompak ataupun membunuh, dia masih tidak bersalah sehingga kan mahkamah putuskan yang dia tu bersalah. Itu maksudlah kes yang controversial tu, yang melibatkan kes Bainu dengan Bella tu, kita pun tak tahu sebenarnya dia tu bersalah ataupun tidak, dan dia masih tidak bersalah sehingga kan mahkamah putuskan dia bersalah. Kita ni sebagai masyarakat, tak pastilah kita boleh mengadili orang ke tak melalui social media, tapi ada satu konsep namanya contempt of court. Maksudnya kita membuat hujah ataupun kita spread news online yang boleh mengganggu proses di mahkamah. Terpulang mungkin itu adalah korang punya honest opinion, tu korang punya pendapat, tapi that's something that we have to take into consideration. Jadi dalam prosedur kes Mahkamah Jenayah ni ada dua proses ataupun two stages, and that coming at number one is the prosecution stage ataupun peringkat pendakwaan, and secondly is the defense stage ataupun peringkat pembelaan. Jadi kita akan tengok peringkat pendakwaan dulu, dan di bawah peringkat pendakwaan kita kena ada charge sheet ataupun dalam bahasa Melayu saya pun tak pasti, tapi dia ada police report, dan police report tu jadi macam dokumen untuk dakwa lah, untuk dakwa dia di dalam mahkamah. Jadi dia akan contain macam di mana berlakunya, siapa yang buat, lokasi kejadian, masa dan the victim yang terlibat dalam charge sheet. Jadi kemudian selepas itu kenalah proof case prima facie. Jadi contohnya charge sheet tu kata dia didakwa untuk membunuh, kena ada case prima facie di mana pendakwa raya ataupun public prosecutor, pendakwa raya tu dia kena buktikan case prima facie. Kesalahan membunuh tu ada dua elements, actus reus dengan mens rea. Actus reus ni adalah perbuatan, dengan mens rea ni adalah niat untuk membunuh tu. Pendakwa raya tu dia kena buktikan yang orang yang didakwa membunuh tu fulfill those two elements, which is actus reus and mens rea. Jadi pendakwa raya kena buktikan yang dia membuat ataupun melakukan perbuatan, contohnya menikam, ataupun dengan ada niat, dengan hati dia untuk membunuh orang tu. Dan jika pendakwa raya dapat buktikan perkara-perkara itu, maka adanya kes prima facie. Jadi bila ada kes prima facie, maksudnya mahkamah berpendapat dan finds that the accused ataupun orang yang didakwa tu memang telah membunuh, dan pembelaan mesti membela orang yang kena tuduh itu. Jadi sebelum kita masuk ke proses pembelaan ataupun di defense stage, ada beberapa proses yang pendakwa raya perlu buat, and that number one, dia perlu membuat examination in chief. Examination in chief bermaksud pendakwa raya perlu tanya soalan kepada saksi-saksi. Selepas itu barulah peguam pembela buat cross examination. Dia pula tanya soalan kepada saksi-saksi, dan selepas pembelaan tanya soalan kepada saksi-saksi pula, pendakwa raya pula tanya balik soalan kepada saksi-saksi itu, and that is called as re-examination. Sekarang kita dah buktikan prosecution stage, dan sekiranya pendakwa raya gagal membuktikan prima facie case, oleh itu orang yang tertuduh itu dibebaskan, ataupun bahasa dia adalah acquitted and discharged. Sekarang kita akan beransur kepada the defense stage. Alright, in the defense stage, peguam pembela mesti buktikan keraguan munasabah. In English, it's called as reasonable doubt. Jadi dalam kes jenayah ni, kita ada standard of proof ataupun satu istilah di mana sekarang kalau kita nak buktikan orang tu bersalah ataupun tidak, kita kena timbulkan keraguan. Masuk dalam mahkamah, kita kena timbulkan keraguan kepada mahkamah, betul ke orang ni telah membunuh ataupun tak. Jadi kalau mahkamah rasa ya ke ni, macam mahkamah ada ragu-ragu yang orang tu memang bunuh ke tak, jadi orang tu akan dibebaskan. Kalau pendakwa raya dapat buktikan tak ada keraguan, dan dia dapat buktikan, dapat persuade, dapat convince mahkamah bahawa memang dia bunuh, tak ada keraguan langsung, jadi orang itu akan be convicted and sentenced to any punishment. Contohnya kalau kes bunuh, dia akan convicted and dia akan sentenced to the death penalty. Dan dalam peringkat pembelaan juga, dia seorang peguam pembela juga perlu melakukan proses yang sama, iaitu examination in chief. Dia perlu tanya soalan-soalan kepada saksi, dan pendakwa raya pula buat cross examination, ditanya soalan-soalan kepada saksi pembelaan. Peguam pembela pula tanya balik soalan last kali again,
again dalam re-examination. Dan finally, mahkamah akan putuskan sama ada pihak pendakwa raya ataupun pihak pembelaan sama ada ke tak keraguan munasabah ataupun reasonable doubt. That is all that I like to talk about this video. Terima kasih kepada korang yang sudi nonton sampai the very end of this video. And till then, kalau korang ada apa-apa soalan, if you guys have any questions, please do let me know in the comment section below. And again, thank you, and I'll see you guys in the next future videos.